Ratusan keluarga yang menghuni 10 kawasan penempatan di Padang Serai mahu kerajaan mencari langkah penyelesaian kepada masalah banjir kilat dihadapi mereka. Penduduk kampung Bukit Sarang Ayam, Sungai Seluang, Taman Kancil, Sungai Karangan, Sungai Kop dan Siam mendakwa masalah itu berlaku akibat sungai berdekatan yang semakin cetek. Abdul Muttalib Abdullah, 57 tahun yang tinggal di kampung Bukit Sarang Ayam berkata rumahnya sering dilanda banjir kilat selepas air sungai Jarak di belakang rumahnya melimpah. Katanya baru 2 minggu lalu dia dan 10 keluarga di kampung itu terpaksa dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS sebanyak 2 kali. Banjir pertama pada 12 November lalu rumah dinaiki air sedalam 1.4 meter dan baru saja mereka selesai mengemas 2 hari kemudian terpaksa pindah semula ke PPS. Calon Perikatan Nasional PN Kerusi Parlimen Padang Serai, Dato' Azman Nasruddin berkata beliau akan berbincang dengan pejabat jabatan dan pengairan dan saliran JPS Kulim untuk mengambil tindakan segera bagi menangani isu banjir kilat di kampung itu. Katanya isu banjir menjadi keutamaan sejak dipilih sebagai adun lunas pada pilihan raya umum 2013.